Oh, dia main ngamik nak sebab malam ni. Dah terdekat ni. Aduh, mak abang ni bakar baju ni. Pasai ke. Oh, besar ni. Oh, ni nak nimbe. Oh, ni nimbe. Rasa. Oh, padu. Boleh lah. Oh, kakau. Ini pun lho. Boleh. Ini dua. Kasarnya bagai. Dia jadi bui. Empat tengah pun lho. Gila apa ni. Mungkin mau dia bawa ni juga. Pasal, kiasas tak ngambil ni. Dia tak ada. Tu dah 2 5 tahun dia. Oh. Yo video ni. 1 2 3. Eh. Tak apa.